menuju keranjang kesukaan tulis dan kertas. Ah, jom tengok. Ai, boleh main macam tu ke? Hmm. Wow. Digital noh sama lah noh. Wow, rumah lawa noh. Ya bau. Tapak relau. Ha, nak main kita nampak kat mabuk kemarin tu. Ha, ni lah benda-benda ni lah. Ni lah. Ha. Yang kata bujang, lembah bujang tu. Ha. Nampak? Ha. Kan kemarin ada kita tengok kan? Ha. Istana Melaka kalau mak dah tu. Istana Melaka. Oi cantik tu. Oh. Oh. Okey, kepada hangpa bagus ya. Museum dia buat aktiviti program macam ni. Memang kita boleh tahu tentang apa? Sejarah-sejarah. Okay. So program museum kali ni memang menarik. So siapa yang main tu memang okay lah. Okay, yang mau tengok ni gambar-gambar ni mungkin ada sejarah-sejarah yang dulu-dulu ni. Nampak tak? Okay, lepas tu kita lalu. Ni ada main daripada Museum Negeri Kedah. Dia ada main buat pameran dia juga kat sini Negeri Kedah. Tapi tak tahulah apa dia. Okey, Museum Negeri Perak. Ini Museum Malaysia mungkin Kuala Lumpur lah ni. Ni ada jual buku-buku juga ni. Okey. So ha ni siapa nak belajar ni? Boy from the north. Mana? Oh, boleh nyanyi ni. Habis dah. Ha. Okey okey. Ha? Oh. Malu. Dale.